Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Harga runcit diesel ditetapkan pada kadar RM3.35 seliter di seluruh Semenanjung berkuat kuasa tengah malam ini. Menteri Kewangan Dua menjelaskan penetapan harga itu memberi penjimatan RM4 bilion. Selain mengurangkan ketirisan, langkah tersebut berupaya mengukuhkan kewangan negara untuk jangka panjang. Dato' Sri Amir Hamzah turut memaklumkan permohonan bantuan subsidi tunai RM200 sebulan di bawah inisiatif Budi Madani tiada tarikh tutup. Individu berkelayakan disaran memohon untuk memperoleh manfaat dan 30,000 pemilik kenderaan diesel bakal menerima RM200 bantuan tunai bulanan Budi Madani yang pertama bermula esok. Beberapa tafsiran dari sudut bidang kuasa seperti sempadan dan tanah yang berbeza di peringkat negeri Sabah, Sarawak serta persekutuan perlu dimutamadkan oleh Kabinet. Datuk Seri Fadlah Yusof menjelaskan isu berkenaan dibincangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa teknikal di bawah Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 yang dipengerusikannya pada 28 Mei lepas. Malaysia mengamalkan pendekatan menyeluruh dan bukan sekadar merawat dalam menyelesaikan masalah pencemaran sungai. Datuk Seri Fadlah menjelaskan, jawatan kuasa khas menangani kemerosotan kualiti air sungai yang ditubuhkan di peringkat negeri akan turut memperinci langkah untuk dikuatkuasakan secara bersepadu melibatkan negeri, persekutuan serta badan bukan kerajaan. Orang ramai tidak perlu bimbang untuk menggunakan lebuh raya setiawangsa pantai SPE di Jalan Ceras. Menteri Kerja Raya memberi jaminan lebuh raya ini selamat dan tiada sebarang keretakan pada binaan berkenaan. Alat pengesan keretakan akan segera dipasang pada struktur persimpangan bertingkat di Jalan Ceras bagi memantau sekiranya terdapat sebarang pergerakan. Lembaga Tabung Haji TH menyatakan komitmen penyertaan dalam pasukan petugas khas bagi tangani isu jemaah haji terkandas dan penipuan pakej haji yang ditubuhkan PDRM. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif berkata, TH sedia menyalurkan maklumat yang diperlukan untuk siasatan mengikut kuasa dan lunas undang-undang yang bersesuaian. Tiga maut manakala 36 yang lain cedera dalam insiden babitkan sebuah bas persiaran dan trailer. Insiden berlaku di Simpang Tiga Bahau, Jalan Kuantan Segamat dekat Rompin Pahang. Ketua Polis Daerah Rompin mengesahkan identiti mangsa yang maut masing-masing Hasnatul Adilah Hassan 48 tahun dan Hamzah Ahmad 60 tahun serta pemandu kedua bas persiaran Hadi Ashraf Mat Idris 29 tahun. Susulan insiden berkenaan, Kementerian Pendidikan sedang mendapatkan laporan penuh serta mengambil semua langkah termasuk kebajikan guru-guru terlibat. KPM juga akan menghantar kaunselor ke sekolah bagi memberi sokongan psikososial. Mewakili KPM, Menteri berkaitan turut mengucapkan takziah kepada keluarga guru yang maut. Majlis Agama Islam Melaka, MAIM, sedia membantu pengurusan jenazah mangsa nahas di Rompin awal pagi tadi. Ketua Menteri turut memaklumkan kerajaan negeri memantau perkembangan nahas dari semasa ke semasa. Beliau turut mengucapkan takziah kepada keluarga mangsa. Seorang maut, tiga lagi cedera selepas kereta dinaiki terbabas dan merempuh jentera pengorek kaut awal pagi tadi. Dalam kejadian di lebuh raya Tun Dr. Lim Chong Yu, berhampiran Bukit Dumba, Pulau Pinang, mangsa maut di lokasi akibat tersepit di ruang penumpang. Dua lagi mangsa cedera ringan diberi rawatan di lokasi. Manakala seorang wanita parah dihantar ke hospital untuk rawatan lanjut. SPRM bakal menahan tiga lagi individu yang disyaki terlibat dalam kes kontena lari cukai, kontena terbang termasuk seorang warga Singapura yang dipercayai dalang. Ketua Pesuruhjaya SPRM memaklumkan PDRM akan memohon kerjasama polis Singapura bagi mengesan individu berkenaan. 35 individu ditahan disyaki terlibat sindiket perjudian tanpa lesen dalam serbuan dua premis berasingan di Johor Bahru dan Muar. Ketua Polis Johor berkata, pelbagai peralatan judi dan wang tunai RM32,687 dirampas bekalan elektrik di dua premis terbabit turut dipotong mengikut Seksyen 21A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Kes disiasat mengikut Seksyen 6-1 Akta Sama.
Punca kematian 4 gajah di Kampung Seri Timur Keluang Johor 1 Jun lalu disahkan akibat kegagalan fungsi organ susulan pendarahan dalaman. Menurut Esko Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri, ujian makmal terhadap sampel mamalia tersebut masih dijalankan bagi mengenal pasti punca pendarahan termasuk kemungkinan diracun. Perkhidmatan bakal mengambil tindakan terhadap pelaku yang tidak bertanggungjawab. APMM Kelantan menahan 5 nelayan warga Thailand termasuk Tekong. Pengarahannya berkata mereka yang ditahan berusia antara 36 hingga 55 tahun. Bot tempatan terbabit dikesan dalam keadaan mencurigakan ketika rondaan Op Damai, Op Naga Barat dan Op Tiris dijalankan di perairan Tok Bali. Kes siasat mengikut Seksyen 6-1-C, Akta Imigresen 1959, 63 dan Seksyen 8-B, Akta Perikanan 1985. Projek pembinaan 6 telaga tiup di Universiti Malaysia Sabah telah siap sepenuhnya dan bakal berfungsi sebagai alternatif bagi mengatasi isu gangguan bekalan air. Timbalan Menteri Pengajian Tinggi turut menyarankan UMS mengadakan sesi libat urus bersama mahasiswa sebagai platform menyalurkan maklumat tepat berkaitan isu berkenaan. Baik, isu DLP di beberapa sekolah di Pulau Pinang, Jabatan Pendidikan Negeri menerima maklum balas sangat baik dalam sesi libat urus bersama semua pihak terlibat. Menteri Pendidikan memberitahu sesi itu bertujuan memahami keperluan semua pihak, mematuhi garis panduan dan membuat penegasan semula dasar mematabatkan bahasa Melayu serta mengukuhkan bahasa Inggeris. Program Rumah Mesra Rakyat 2.0 mendapat permintaan menggalakkan di seluruh negara. Jelas pengerusi SPNB, 750 permohonan diterima dengan 270 telah diluluskan. RMR 2.0 memberi kelebihan untuk rakyat memiliki rumah lebih cepat dengan membuat bayaran terus sebanyak RM55,000 kepada pihak SPNB. Subsidi RM20,000 pula ditanggung kerajaan. Timbalan Perdana Menteri New Zealand berlepas ke Filipina selepas menamatkan lawatan kerja 4 hari ke Malaysia. Pesawat membawa Winston Peters serta delegasi berlepas dari KLIA pagi tadi. Pada pertemuan bersama Perdana Menteri, kedua-dua negara menyatakan komitmen untuk memperkasa kerjasama dua hala. Ini termasuk dalam sektor peralihan tenaga, perdagangan, pelaburan serta pertahanan. Tahap perpaduan antara masyarakat berbilang kaum berada pada tahap baik. Ia dibuktikan dengan Indeks Perpaduan Nasional yang meningkat setiap tahun. Ketua Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara berkata pihaknya menyasarkan bacaan IPNAS meningkat kepada 0.7 tahun ini. Sistem e-sepakat turut diperkenal bagi memantau aduan berkait isu perpaduan. Sejumlah 47 isu berkait 3R dikesan menerusi sistem tersebut pada suku pertama tahun ini. Universiti Malaysia Perlis UNIMAP akan terus berusaha menjadi hub kolaborasi pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET. Mangku Raja Perlis bertitah inisiatif strategik dirangka dengan manfaatkan rangkaian Universiti Teknikal Malaysia. Antara kolaborasi yang dicadangkan termasuk program mobiliti pelajar dan fakulti selain kerjasama industri dan penyelidikan. Kerana melahirkan lebih ramai atlet berlapis dalam sukan polo, Kelab Polo Terengganu menjadikan SMK Sultan Sulaiman sebagai sekolah angkat. Pada hari Agong, Kelab berkata 40 hingga 60 pelajar dikenal pasti berpotensi diterapkan dalam program itu. Latihan merangkumi pengenalan kuda sehingga atlet pelapis berjaya menyertai kejohanan sukan polo anjuran Persatuan Polo di Raja Malaysia. Bursa Malaysia dijangka berada dalam jajaran kecil dengan kecenderungan meningkat minggu depan. Indeks dijangka berlegar sekitar julat 1,610 hingga 1,630 mata. Walaupun terdapat potensi aktiviti pengambilan untung, momentum belian secara keseluruhannya kekal utuh menunjukkan prestasi stabil untuk indeks dalam julat tersebut. Ringgit pula dijangka diniagakan rendah pada paras 4.70 berbanding dolar Amerika Syarikat. Ini selepas data senarai gaji bukan ladang Amerika Syarikat yang dikeluarkan lebih kukuh daripada jangkaan.
Lebih 90,000 individu menerima manfaat penganjuran 36 Siri Jualan Madani Koperasi JMK bagi tempoh Januari sehingga 7 Jun lepas. Program turut merekodkan angka jualan melebihi 3.6 juta ringgit dalam tempoh sama. Jelas Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, penganjuran JMK bakal diperluas. Ini bagi meringankan beban kos sara hidup rakyat menerusi diskaun harga barangan keperluan harian. Pameran Pertanian, Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2024 September ini, medan perkongsian teknologi pertanian peringkat global dengan sasaran kehadiran 3 juta pengunjung. Dalam meraihkan 100 tahun penganjuran, Ketua Setiausaha Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan memaklumkan MAHA 2024 akan membawa masuk syarikat berteknologi tinggi seperti China dan Thailand untuk berkongsi teknologi dan kemahiran. Malaysia Airports Holding Berhad dan China Henan Aviation Group memeterai MOU meningkatkan kerjasambungan kargo udara serta logistik. Perkongsian terjejak itu adalah seiring dengan ulang tahun ke-50 hubungan diplomatik Malaysia-China. Kerjasama itu akan meningkatkan jangkauan kedua-dua kumpulan itu dengan mewujudkan laluan kargo udara baru antara lapangan terbang antarabangsa Zhengzhou-Xinjiang dan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Ia turut mengukuhkan Malaysia sebagai hub logistik serantau. Dato' Seri Muhammad Hassan bakal mengetuai delegasi Malaysia ke persidangan peringkat tinggi panggilan untuk bertindak respon kemanusiaan segera untuk Gaza yang berlangsung di Jordan 11 Jun ini. Nyataan Wisma Putra memaklumkan penyataan Kuala Lumpur atas jemputan Raja Jordan, Presiden Mesir dan Setiausaha Agong PBB. Pertubuhan Kerjasama Islam OIC mengecam keras serangan Israel ke atas sebuah sekolah UNRWA di Gaza. Serangan mengakibatkan sekurang-kurangnya 40 orang awam terbunuh dan puluhan lagi cedera. OIC menyifatkan kejadian itu sebagai satu lagi jenayah pembunuhan pelanggaran undang-undang global oleh Israel. Tindakan itu juga penghinaan terhadap perintah dikeluarkan Mahkamah Keadilan Antarabangsa. Dalam kekejaman lain, kira-kira 210 individu maut dan hampir 400 yang lain cedera akibat serangan rejim ke atas kem pelarian Nusairat di tengah Gaza. Kebanyakan maut adalah wanita dan kanak-kanak. Serangan kejam itu melibatkan pedilan oleh kumpulan kereta kebal dan tembakan dari udara oleh drone rejim. Serangan turut menyasarkan kawasan Hospital Syuhada Al-Aqsa di Deir al-Balah dan kem pelarian Al-Maghazi dan Al-Buraj. Bantahan masyarakat terhadap masyarakat dunia terhadap perang Israel di Gaza berterusan. Terbaru, ribuan penunjuk mengadakan perhimpunan garisan merah berhampiran White House bagi menyuarakan kemarahan. Laungan dari DC ke Palestin menunjukkan perasaan mengangkat spanduk panjang memaparkan nama rakyat Palestin yang dibunuh tentera Israel. Presiden Joe Biden turut menjadi mangsa kecaman dan kritikan dengan lembik menangani konflik tersebut. Tentera Korea Selatan bersiap sedia terhadap kemungkinan lebih banyak belon berisi sampah dari Korea Utara. Jurucakapnya berkata, pemantauan rapid dilakukan susulan ratusan belon digugurkan di lokasi tumpuan dalam kejadian minggu lepas. Tindakan dikaitkan dengan tindak balas belon propaganda anti Pyongyang oleh aktivis Korea Selatan sebelum ini. Belon berkenaan didapati mengandungi putung rokok, sisa kadbod dan bateri. Pasukan Keselamatan Arab Saudi melakukan operasi pembersihan ke atas ratusan ribu jemaah tanpa permit haji yang sah. Media tempatan melaporkan 153,998 warga asing dikesan tidak mempunyai permit haji dan masuki Mekah menggunakan visa pelancong. Turut didedah, hampir 172,000 individu bukan kalangan penduduk tempatan dan tidak mempunyai permit haji dipercayai berada di Arab Saudi. Baik, sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Saya Syarul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.